Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Paling mengejutkan kita hari ini ialah apabila seorang lagi pemimpin daripada parti bersatu dihadapkan di mahkamah dengan 12 pertuduhan pengubahan uang haram dan rasuah. Anda nak tahu siapa? Ikuti terus ulasan kali ini. Dipetik daripada My Metro, Adam Radlan kini menghadapi 12 pertuduhan pengubahan wang Haram dan Rasuah. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut, Adam Radlan Adam Muhammad, didakwa enam lagi pertuduhan. Pengubahan wang haram baru membabitkan nilai RM3.67 juta. Adam Radlan, 42 tahun didakwa atas enam pertuduhan mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 kurungan B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 Akta 613 di Mahkamah Sessions Sa'alam Mengikut pertuduhan pertama hingga ke-6 Adam Ralan sebagai pengarah syarikat Bayu Bumi Raya Sdn Berhad memindahkan wang hasil daripada aktiviti haram berjumlah 3.6 juta ringgit dari akaun syarikat itu kepada akaun CIMB Bank Berhad miliknya dan tiga individu lain antaranya Nabila Mahyadin dan Amir Azlan Muhammad Ayob antara 1 Disember 2021 dan 27 Disember 2022. Yang mengejutkan kita ialah mengikut pertuduhan ini hingga keenam Adlan uh, Adam Radlan pengarah syarikat Bayu Bumi Raya Sdn Berhad memindahkan wang hasil daripada aktiviti haram berjumlah 3.6 juta 3.6 juta ringgit dari akaun syarikat itu na kepada akaun CIMB Bank Berhad miliknya dan tiga individu lain inilah yang paling menggempar dan mengejutkan kita. Bagaimanapun, ahli perniagaan itu mengaku tidak bersalah ketika kesemua pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Datu Anita Harun pada 9 November lalu. Ini menjadikan ahli perniagaan itu berdepan 12 pertuduhan meminta menerima rasuah dan pengubahan wang haram yang mana ia didengar oleh Hakim Mahkamah Syesyen Kuala Lumpur Suzana Husin dalam prosiding di Mahkamah Session hari ini di hadapan Hakim Azura Alwi. Enam pertuduhan penggubahan wang haram yang dihadapi lelaki itu di Mahkamah Session Sa'alam se dibenarkan dipindahkan ke mahkamah ini. Hakim Azura Alwi membenarkan permohonan timbalan pendakwa raya untuk memindahkan ke semua kes rasuah dan penggubahan wang haram yang dihadapi ahli perniagaan itu untuk didengar di Mahkamah Session 14 di hadapan Suzanam. Perintah dibenarkan seperti yang dipohon. Kes-kes yang dihadapi tertuduh di mahkamah ini akan dipindahkan ke mahkamah Session 14 Kata Azura. Sementara itu, di hadapan Az-Suzana, Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh memaklumkan pihaknya akan membuat permohonan untuk kes semua kes dibicarakan secara bersama. Kami belum boleh membuat permohonan untuk kes dibicarakan bersama kerana Pihak pembelaan memaklumkan mereka perlu meneliti dokumen berkenaan kesalahan amla terlebih dahulu. Mohon mahkamah tetapkan satu tarik singkat untuk mengetahui perkembangan mengenai perkara ini katanya. Peguam Datu Sri Rajan Navaratram yang mewakili Adam Radlan mengesahkan perkara itu. Suzana mengguna pakai jaminan yang sebelum ini ditetapkan di mahkamah session di sini iaitu rm ringgit dengan seorang penjamin untuk kesemua pertuduhan berserta syarat tambahan pasport diserahkan kepada mahkamah dan melaporkan diri di SPRM sebulan sekali sehingga kes selesai. Suzana menetapkan 11 Januari depan untuk sebutan semula kes. Pada 21 Februari lalu, Adam Radlan dituduh di Mahkamah di sini atas satu pertuduhan meminta suapan iaitu wang tunai sejumlah 30.5 juta sehingga uh, maafkan saya sejumlah uh, 3.5 hingga, hingga 7% nilai projek yang akan diperoleh daripada Mat Jusoh Mamat yang juga pengarah urusan syarikat MIE Infrastructure and Energy Sdn Bhd. Dia turut didakwa atas satu lagi pertuduhan menerima suapan RM500,000 daripada individu sama iaitu Mat Jusso sebagai upah kerana membantu syarikat itu mendapatkan surat sama bagi projek membina jalan Sungai Adam ke Kampung Banat Perlis daripada kerajaan secara rundingan terus yang berjumlah keseluruhannya bernilai RM47.8 juta ringgit. Kesalahan itu didakwa dilakukan di sebuah restoran di Dutamas dan di CMB Bank Berhad, Cawangan Bukit Tunku, Taman Tunku pada Mac 2021 dan 26 November 2021. Sementara itu, pada 22 Februari lalu, Adam Rallan didakwa atas dua pertuduhan, menerima suapan berjumlah 4.1 juta daripada Lian Tian Chuan dan Mat Juso sebagai upah bagi tertuduh membantu syarikat Neptunus dan Berhad serta MIE Infrastructure and Energy bagi mendapatkan dua projek jenis sama iaitu Jana Wibawa. Pada 28 Februari lalu, dia sekali lagi didakwa iaitu secara rasuah meminta wang berjumlah 2 juta ringgit daripada Lian sebagai upah untuknya kerana membantu syarikat Nepturis mendapatkan projek berkaitan jana wibawa. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Wah, ini memang paling panas berkaitan dengan aman palestin dan juga SPRM. Nampaknya aman palestin seakan-akan mahu melawan SPRM. Tapi apa yang berlaku? SPRM tidak tunduk terhadap perkara itu. Azam Baki akhirnya buka cerita, buka mulut, menjawab persoalan daripada atau cabaran daripada Aman Palestin. Azam Baki jawab uh, Aman Palestin dengan kata kita lawan di mahkamah. Wah, ini bagus supaya apa-apa ketidaktelusan yang terjadi dapat diketahui. SPRM sedia mendedahkan perkara atau siasatan dapatan yang diperoleh oleh SPRM berkaitan dengan Amal, uh, aman palestin saudara-saudara sekalian SPRM bersedia berdepan aman palestin di mahkamah jika pertuduhan itu mengambil ti, uh, pertubuhan itu, maaf saya pertubuhan itu mengambil tindakan undang-undang ke atas pembekuan akaun banknya kata ketua peseruja SPRM Azam Baki Azam Baki berkata sementara aman palestin ada hak memulakan tindakan mahkamah SPRM juga ada kuasa di bawah undang-undang untuk membuat siasatan bagi pihak orang awam. Tiada siapa, tiada siapa boleh melarang mereka untuk ambil tindakan. Kita lawan di mahkamah, kata SPRM lagi. Setakat ini kita hanya ikut undang-undang, katanya kepada Malaysia Kini. Pada minggu lalu, SPRM telah membekukan 41 akaun bank milik Aman Palestin Berhad dan entiti syarikat lain yang melibatkan wang berjumlah 15 juta ringgit. Pembekuan dibuat berkaitan siasatan penyalahgunaan wang sumbangan dan dibuat di bawah Akta SPRM 2009, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 dan Kanun Keseksaan Akta 574. Siasatan lama lagi untuk selesai ramai lagi saksi akan dipanggil. Setakat ini kita sudah panggil 11 orang, termasuk seorang pemegang amanah Aman Palestin kata Azam Baki. Dalam sidang media semalam, pengurusan tertinggi Aman Palestin menafikan dakwaan pertubuhan itu menyalahgunakan sumbangan yang diberikan orang ramai. Peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali yang mewakili Aman Palestin turut membidas kenyataan SPRM berkenaan kes tersebut yang didakwanya sebagai propaganda jahat untuk membunuh karakter aman Palestin dan ahli lembaga pengarahnya kenyataan media pihak SPRM bertarik 3 23 November 2023 pada perenggan ketiga jelas berniat jahat dan sengaja diterbitkan untuk membina persepsi negatif terhadap aman Palestin kata kenyataan tersebut. Ia seolah-olah telah menghukum aman Palestin bersalah menyeleweng dana 70 juta ringgit yang dinafikan. Kenyataan-kenyataan SPRM berkait dengan kes ini ternyata tidak cermat, tidak teliti, tidak boleh dipercayai dan tidak berintegriti katanya. Muhammad Rafiq merujuk kenyataan SPRM yang menyebut bahawa Suruhanjaya itu membekukan sebanyak 41 akaun bank syarikat pertumbuhan amal tersebut dan beberapa entiti syarikat lain yang dengan jumlah keseluruhan lebih RM15 juta. Dia berkata Aman Plastin telah memutus surat kepada Azam dan pengarah bahagian EMLE SPRM Muhammad Zamri Zainul Abidin memberi notis agar pembukuan akaun dibatalkan menurut Section 44E AMLA TFE PUEE 2021. Katanya lagi, Aman Plus akan mengambil tindakan undang-undang jika akaun tidak dinyah beku dalam tempo 3 hari. Sementara itu, sumber SPR mendakwa siasatan dibuat ekoran pelaburan meragukan yang dibuat Aman Plus menggunakan dana sumbangan orang ramai. Menurut pegawai tinggi SPRM itu, walaupun pertumbuhan itu dibenarkan undang-undang untuk melabur, ia tidak boleh melibatkan manfaat peribadi. Antaranya kita tengok, pembelian 27 aset yang mana jika tidak silap, 21 daripadanya adalah bangunan dan tanah. Malah ada tanah di Sabah dan Sarawak. Persoalannya, mengapa anda nak beli aset-aset ini? Soal SPRM uang diberi orang ramai untuk membantu orang ramai atau membantu orang. Jadi kalau bak beli aset pun ia perlu dibuat dengan betul dan tidak boleh libatkan manfaat peribadi katanya. SPRM turut menyiasat pembelian jongkong emas oleh Aman Palestin. Pertubuhan itu sebelum ini memberitahu SPRM ia merupakan cara untuk menghantar bantuan kepada Palestin. Wow, adakah membeli jongkong emas itu adalah cara untuk membantu atau menghantar bantuan kepada Palestin. Berapa komen daripada netizen daripada Brown Falcon di Malaysia kini mengatakan lama lagi. Mr Sakau kata, gelanggang dibuka aman. SPRM sambut kita jumpa di mahkamah. Kita lihat siapa yang kena, siapa yang betul-betul kena kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini, kita berdoa untuk uh, isu ini supaya ia dapat diselesaikan dengan segera dan lebih baik. Semoga tidak ada yang dap, uh, dinafikan haknya, tiada yang teraniaya dan kebenaran dapat dinyatakan uh, dengan secepat mungkin. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia Kita Punya. Kita jaga sama-sama cinta Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Dua jam selepas menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim, ahli Parlimen Bukit Gantang akhirnya dicabar untuk letak jawatan. Nah, saya fikir ini sudah perkara biasalah. Tapi apa pendapat kamu semua? Adakah patut ahli Parlimen Bukit Gantang ini letak jawatan? Ada netizen kata tak perlulah letak jawatan kerana beliau menyokong Anwar Ibrahim bukan kerana mahu kuasa tapi mahu mem uh, mengutamakan rakyat, para pengundi di kawasan beliau. Cukup sudah risiko yang dia terima kata mereka kerana pastilah pada PRU yang ke-16 akan datang, besar kemungkinan beliau tidak akan dicalonkan lagi dalam parti bersatu. Tapi beliau tidak perlu letak jawatan kerana nanti dia akan di uh, besar kemungkinan disingkir daripada menjadi calon bersatu. Jadi buat apa nak letak jawatan lagi? Hari ini akhirnya kerana sokong kerajaan Madani beliau dicadang atau dicabar letak jawatan ahli parlimen Bukit Gantang Said Abu Hussein Hafiz Said Abu Abdul Fasal Uh, daripada bersatu, digesal letak jawatan dan bertanding dalam PRK kecil di bawah tiket Pakatan Harapan atau Barisan Nasional. Ketua Bersatu Bukit Gantang Ahmad Man berkata demikian selepas pemimpin Bersatu hari ini mengumumkan sokongannya kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Jika Said Hussein begitu percaya. Sukongan beliau ke atas Kerajaan Madani mendapat terestu pengundi Parlimen Bukit Gantang. Maka beliau seharusnya meletak jawatan dan bertanding semula atas tiket Pakatan Harapan atau Barisan Nasional kata beliau lagi. Jika pengundi menilai tindakan beliau sebagai satu usaha menjaga kepentingan rakyat, pastinya beliau akan menang lebih besar kata beliau. Tapi katanya lagi mustahil Said Hussein berani meletak jawatan kerana beliau tahu jika kalah habislah kuasa tawar menawar beliau dengan kerajaan katanya. Terdahulu Said Abu Hussein menjadi ahli parlimen bersatu kelima yang menyokong Perdana Menteri dan mengistiharkan ikrar setia tak setia kepada kerajaan. Wakil Rakyat Bukit Gantang itu membuat pengumuman tersebut semasa mengumumkan soalan tambahan kepada Perdana Menteri ketika sesi waktu pertanyaan Menteri di Dewan Rakyat hari ini. Kata beliau, saya sendiri bersedia untuk memberi dan membantu kerajaan mewujudkan masyarakat madani menangani kenaikan harga barang dan kos sara hidup dengan mengambil ibrah Nabi Yusuf, kata beliau. Dengan ini Bukit Gantang mengistiharkan menyokong yang amat berhormat Tambun sebagai perdana menteri ke 10 dan gagasan kerajaan madani kata beliau. Said Abu Hussein ketika berucap turut menyeru dua bekas perdana menteri yaitu Muhyiddin Yassin dan uh, par, uh, daripada persat, uh, presiden bersatu dan Ismail Sabri Akum untuk membantu Anwar. Sementara itu Ahmad yang juga adun Kuala Sepetang berkata. Sokongan ahli parlimen kepada kerajaan harus berdasarkan kepentingan rakyat atas sesuatu isu. Bukannya menyokong perpaduan kedudukan Perdana Menteri daripada blok kerajaan. Sebagai ahli parlimen pembangkang Syed Abu Hussein sepatutnya memainkan peranan sebagai ejen semak dan imbang dalam sistem demokrasi negara dengan jujur dan telus kata beliau. Sistem demokrasi negara akan musnah jika semua ahli parlimen pembangkang menyatakan sokongan penuh kepada Perdana Menteri hanya untuk mendapat kelebihan peruntukan katanya. Katanya lagi dakwaan Syed Abu Husin bahawa keputusan itu demi kepentingan rakyat sangat meloyakan. Dalam pilihan raya negeri PRN di enam negeri selepas pembentukan kerajaan Madani, sokongan rakyat masih memihak kepada Perikatan Nasional walaupun mengetahui kami bukan sebagian kerajaan persekutuan justru indikator apa Said Abu Husin menyatakan ia demi kepentingan rakyat katanya pandangan rakyat mana yang beliau pegang soal Ahmad lagi Beberapa komen daripada netizen di ruangan Malaysia Kini menyatakan bahawa sokongan Bukit Gantang adalah kepada kerajaan yang diperkenankan oleh kebodulian mahamuliaan di Pertuan Agong bukan seperti kejadian ahli perleman bersatu yang telah meruntuhkan kerajaan sebelum ini kalau menyokong kerajaan, kamu kata tak bertanggungjawab. Maka kamu harus adil dan nyatakan, adakah pemimpin kamu yang curang dalam kerjasama boleh dipercayai? Kenapa tidak suruh mereka letak jawatan dulu? Dayus kata EKJ. Black Hawk pula kata, bukan semua ahli parlimen setuju. Dengan keangkuhan Muhyiddin dan Hadi yang menolak tita tuanku yang di Pertuan Agung supaya perikatan nasional bersama-sama dengan pakatan harapan menubuhkan kerajaan perpaduan bukan setakat itu kata mereka atau kata black hawk mereka juga menolak menandatangani MOU dengan kerajaan yang antara lain mengurangkan persetujuan untuk menumpukan usaha memajukan negara dan membantu rakyat salah satu lagi komen daripada netizen ialah daripada prejudis beliau menala, uh, menyatakan Salahkah menyokong Perdana Menteri sebagai Ketua Kerajaan? Perlukah bila keputusan tidak menyebelahi kita terus memusuhi pihak yang menang? Demokrasi apakah yang diguna pakai demi mengejar pangkat dan kuasa? Itu persoalan daripada penjudis. Apa pula pendapat anda tentang isu kali ini? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya, identiti lelaki yang menawarkan 5 juta ringgit untuk membunuh Perdana Menteri Anwar Ibrahim dicekup di Kota Bahru. Ha, yang mengejutkan kita, lelaki ini nanti kita akan dedahkan identitinya. Saudara-saudara sekalian, memang agak uh, biadab dan kurang ajar kata netizen Berkaitan dengan tindakan lelaki yang menularkan perkara ini di TikTok. Beliau menawarkan 5 juta ringgit untuk membunuh perdana menteri yang ke-10. Bayangkan betapa biadap dan kurang ajarnya perbuatan seperti itu. Pada pendapat saya dan para netizen yang lain, perbuatan ini memang tidak boleh diterima sama sekali. Perbuatan itu memang betul-betul sudah melampau dan memang patut ditahan dan diberikan hukuman yang setimpal. Kerana kita risau dan takut nanti ianya akan jadi ikutan dan akan menjadi satu perbuatan yang menjadi kebiasaan kita ucapkan tahniah kepada polis diraja Malaysia kerana telah pun berjaya mengesan lelaki yang melampau ini dan telah pun menahan beliau untuk siasatan lanjut. Ini beritanya lelaki menawarkan 5 juta bunuh Perdana Menteri Anwar Ibrahim kini dicekup di kota Bahru dipetik daripada uh, majority.com. Hari ini Seorang lelaki yang berusia 34 tahun ditahan atas dakwaan ugutan bunuh terhadap Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim melalui hantaran di media sosial. Beberapa hari yang lepas ditularkan bahawa lelaki tersebut telah menghantar ugutan ataupun tawaran ugutan tersebut melalui TikTok. Dan kalau kita fikir, lelaki yang berusia 34 tahun ini, sewajarnya sudah dewasa dan sudah matang untuk memikirkan apa natijah dan apa kesan perbuatan beliau itu terhadap Malaysia dan diri beliau sendiri. Jadi ada netizen kata, padan mukalah, terimalah hakikat dan... Hukuman yang setimpal dengan perbuatan kamu, kata mereka lagi. Apapun pendapat anda sekalian. Dan ada juga yang menularkan dalam media sosial bertanya, apakah hukuman yang sepatutnya diberikan kepada lelaki yang kita kata biadab ini? Ada yang kata perlu diberi sebatan supaya menjadi uh, teladan kepada orang lain dan menghindari perbuatan seperti itu. pula pendapat anda. Ada juga yang memberikan cadangan buang negara. Ada juga yang memberi cadangan buang daerah, buang negeri dan sebagainyalah. Dan yang lebih lucu, ada yang mencadangkan mengarahkan beliau mencuci tanda sepanjang hayat. Hukumannya supaya dia dapat um, bertaubat dan dapat muhasabah diri terhadap perbuatan beliau itu disahkan oleh Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein Beliau mengatakan individu terbabit ditahan pada selasa iaitu hari ini kerana didakwa memuat naik video di TikTok dan menawarkan ganjaran 5 juta ringgit untuk membunuh Perdana Menteri dan barisan kabinetnya. Kayak juga orang ni ya. Bayangkan 5 juta ringgit itu bukan satu jumlah yang sedikit. Itu sangat banyak. Tapi perbuatan ini memang perbuatan yang cukup-cukup biadab. Dia ditahan di Jalan Padang Tembak, Kota Bahru Kelantan. Suspek diraman sehingga Jumaat untuk disiasat mengikut Section 507 Kanun Keseksaan dan Section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Katanya. Sementara itu polis turut menahan seorang lagi lelaki berusia 37 tahun. Kerana menghina yang di Pertuan Agong di media sosial, Razarudin berkata suspek ditahan di Kota Bahru kerana didakwa muat naik ulasan yang berpotensi menimbulkan kemarahan dan penghinaan kepada mana-mana raja. Suspek direman sehingga kamis dan kes itu disiasat mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 katanya dalam kenyataan pada Selasa. Kedua-dua kes itu disiasat oleh Unit Siasatan Khas Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Kuala Lumpur kata Razarudin lagi. Ketua Polis Negara juga telah pun menasihati semua orang atau orang ramai di Malaysia khususnya para penduduk Malaysia supaya tidak membuat spekulasi mengenai kes berkenaan kerana ia boleh menjejaskan siasatan. Polis juga mengingatkan semua rakyat supaya peka dan prihatin terhadap isu sensitif di media sosial. Terutama perkara yang boleh mengganggu ketentraman dan keselamatan awam kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, saya bersetuju dengan peringatan daripada Ketua Polis Negara ini supaya semua rakyat Malaysia berhati-hati. Jangan kerana mahu tular dan menjadi tiktoker yang banyak pengikut anda sanggup membelakangkan uh, keselamatan diri sendiri. Jangan sampai kerana gara-gara... Benci atau sesuatu yang tidak uh, wajar anda terlupa bahaya diri sendiri. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye.